So doctor, first question of the day, COVID, 19,000 new cases, 210,000 new cases, 250 kematian, 1,069 dalam ICU, 500 pluses intubated. Di manakah kanak-kanak in this whole pandemic? Di mana, how is COVID with kanak-kanak, COVID with babies, vaccines with babies, COVID-19 vaccine with kanak-kanak? A little bit about that, doctor. So, semua orang boleh jangkit. You know, budak pun boleh kena jangkit. Baby yang baru lahir pun ada yang positif sebab ibu positif. Tapi yang baik tu mereka tidak sakit tenat. Ada golongan kecil yang sakit tenat. Tapi kebanyakan mereka tidak tenat. Vaksin untuk masa ni tak ada. Cuma umur 12 tahun ke atas saja. Dan luar negara mereka dah buat kajian untuk 3 tahun ke atas tapi result dia belum keluar. Tapi setakat ni 12 and above saja. Alright. Di Malaysia pun kita boleh, you can register for 12 and above. Alright. Okay. So kita boleh expect lah bakal ada vaksin untuk kanak-kanak yang lebih muda. Yeah, mungkin dalam masa terdekat lah. Dalam masa sebab terdekat. Sebab kajian. Yeah. Okay. Alright. Kajian klinikal tu vaksin jenama apa, doktor? Untuk 3 tahun ke atas, Moderna dah start. They started in America. Yeah, that's right. Alright. So kita hopefully kena they tunggu. Get the results. Yeah, kena tunggu. Alright. Okay, so kita kena tunggu kajian klinikal Moderna di United States of America lengkap. Barulah jika kajian klinikal itu menunjukkan safety profile yang tinggi, kadar keberkesanan yang bagus dan boleh diterima, barulah ia akan sesuai diberikan, diluluskan dan diberikan kepada kanak-kanak yang lebih muda, iaitu 3 tahun dan ke atas. Buat masa sekarang, hanya diluluskan untuk 12 tahun dan ke atas yang telah Pfizer, terbukti berkesan. Yeah.